mendirikan masjid ni. Masjid ni di kawasan sempadan antara Sabah dan juga Sarawak. Sabah di Cendumin dan Sarawak iaitu di Merapu. Dan ketika ini saya berada di bahagian ataupun di kawasan Sabah. Dan dalam sekedip mata ataupun tak sampai satu saat saya boleh berada di Sarawak. Ah, ini dia. Ini garis pemisah. Ini garis pemisah dia. Sebelah sini adalah tanah jajahan Sarawak. Dan bila saya masuk ke sini, ini adalah tanah jajahan Sabah. Jadi, anda kata anda bersolat di sini kan? Okey, macam ni. Anda berada di kawasan Sarawak. Tapi, bila anda tutup, okey. Jadi kaki anda akan masuk di kawasan Sabah. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut lagi keunikan Masjid Sahabat Cendumin ini, pastikan anda menonton rancangan Rona Sabah di TV1.